Baik, kita mudah-mudahkan Suratul An'am mulai ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma ta'tihim, dan tidak ia datang kepada mereka. Dan tidak ia datang kepada mereka min ayatin, daripada satu ayat. Min daripada ayati, ayat-ayat. Ha, tengok ya, kalau jumpa perkataan ayat, ini jamak. Kalau satu ayat macam tadi itu, ayatin, tamar butoh. Ya. Ha, di sini tamaf tuhah. Ayat, itu maknanya jamak tu. Terjemahkan ayat-ayat. Yang atas tu ayat saja. Rabbihim, Tuhan mereka. Illa, melainkan. Kanu, adalah mereka. Anha, darinya. Mu'ridin, orang-orang yang berpaling. Ayat 5, fakot, maka sesungguhnya kazzabu, telah mendustakan mereka bil haq, dengan kebenaran. Lama, manakala, ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Fasaufa, maka bakal akan, ya'tihim, ia datang kepada mereka. Al-amba'u, oleh perkhabaran-perkhabaran. Makanu, apa yang adalah mereka. Bihi, dengannya. Yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Baik, saya masuk mula. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, dan tidak ia datang kepada mereka daripada ayat, daripada ayat-ayat Tuhan mereka. Illa kanu, melainkan adalah mereka. Anha, darinya. Mu'ridin, orang-orang yang berpaling. Ayat itu terkadang dimaksudkan ialah ya, ayat Al-Quran. Terkadang ayat juga dengan makna iaitu tanda-tanda. Ya, tanda-tanda ya, kebesaran Allah Ta'ala, seperti contohnya adanya matahari, adanya bulan, ya, adanya langit dan bumi. Itu sebagai ayat-ayat atau tanda-tanda ya, kewujudan Allah Ta'ala. Jadi ya, ayat di sini ya, dimaksudkan di sini ialah ayat ya, Al-Quran. Sebabnya diterangkan ayat Rabbihim itu ayat-ayat Tuhan mereka, dimaksudkan ialah ayat Al-Quran. Mereka ni siapa? Mereka ni asal turun ayat ni kepada penduduk Mekah. Maka ya, mereka ini ialah penduduk Mekah. Bila didatangkan satu ayat ke, banyak ayat ke, ya, mereka tetap berpaling. Itu dikatakan ila kanu anha muridin, melainkan adalah mereka darinya orang-orang yang berpaling. Baik turun satu ayat atau turun banyak ayat pun, mereka tetap berpaling macam itu. Ya.
mana tidak mau beriman kepada ayat-ayat Al-Quran yang turun kepada mereka. Faqad kazzabu bil haqq. Maka sesungguhnya telah mendustakan mereka dengan kebenaran. Dengan tu, kalau cantik bahasa dia, kita tukar kepada perkataan akan. Telah mendustakan mereka akan kebenaran. Itu lagi cantik bahasanya. Ya. Jadi apa yang dikatakan kebenaran itu, iaitu Al-Quran. Ya, mereka dustakan Quran, kebenaran Quran itu didustakan. Lamma ja'ahum, manakala telah datang ia kepada mereka. Mana setelah datang Quran itu kepada mereka, mereka dustakan. Fasaufa, maka bakal akan ya'tihim, ia datang kepada mereka, amba'u, oleh perkhabaran-perkhabaran. Makanu biyastazi'un, apa yang adalah mereka dengannya mereka perolok-olokkan. Bahasanya atau dimaksudkan ialah nanti akan datang kepada mereka, iaitu berita-berita akibat mereka mendustakan ayat-ayat Allah ini. Nanti mereka akan tahulah akibatnya. Ya? Akibat daripada mendustakan Al-Quran itu. Ya? Mana ya, satu peringatan daripada Allah Ta'ala, ya, yang mana mereka nanti akan tahu akibatnya. Ya. Apa yang berlaku akibatnya, kita dah tahu bahawa akhirnya ya, kekuasaan mereka di Mekah hancur. Ya. Mereka tidak punya kekuasaan lagi setelah tentera Islam dapat mengalahkan ya, tentera musyrikin di perangan Badar. Maka ya, hapuslah kekuasaan mereka. Nah, di situ ya, apa artinya lagi buat mereka? Tak ada artinya lagi. Baik, ya, kita tengok ayat ini ada tata bahasa yang kita perlu ketahui. Ya. Iaitu ta'tihim. Ta'ti mana ia datangkan. Ya, ia datang kepada mereka. Ya, ta'ti tu, ta tu maknanya ia kepada menunjukkan mu'annas. Ya. Mu'annas. Yang dimaksudkan ialah ayat. Ayat tu ia tu. Kalau untuk muzakkar lelaki, dia gunakan ya. Ya'ti. Itu untuk lelaki lah. Kalau perempuan, ya bertukar jadi ta. Sebab itu ta ni, kita kadang kena tengok. Ta ni mana engkau ke mana ia. Jadi kalau nak tahu mana engkau atau mana ia, kita cari dia punya ya, kembalinya kepada siapa. Jadi oleh kerana ia kembali kepada ya, maknanya ayat. Ayat tu kan mu'annas. Maka ya, ta tu maknanya ia. Ya. Ia untuk mu'annas. Jadi kalau tak ada mu'annas, artinya ta tu engkau. Contohnya Musa. Musa. Apa innaka ta'ti, sesungguhnya engkau datangkan, itu boleh. Sesungguhnya engkau datang, itu boleh engkau. Tapi kalau innaki, contohnya perempuan, innaki ta'ti, innaki ta'ti, jadi innaki ta'ti, itu dah makna lain, ya. Bukan makna engkau lagi, ya. Innaki ta'ti, mana ta'tu dengan mana ialah, ia mu'annas. Ya? Macam tu. Baik, ya? Kita tengok lagi perkataan, tapi madinya, ta'ti ni tahu ya, madinya ata. Alif ta'ya. Ata. Ya? Madinya ata. Baik, kita tengok pada perkataan lain. Iaitu perkataan ya, mu'ridin. Mu'ridin, ya. Mu'ridin ni orang-orang yang berpaling. Ni orang berpaling. Ya, perkataan mu'ridin ini namanya isim fa'il. Ya. Isim fa'il jamak muzakkar salim. Dia jamak. Ya, jamak muzakkar salim. Dia punya ya, madinya 4 huruf. Sebab itu dia gunakan mim. Ya, 4 hurufnya apa? Ya, huruf asalnya tengok tengah, ain rodot, ain rodot, ya, ain rodot tu. Ya, jadi nak jadikan 4 huruf dia tambah alif pangkal, jadi a rodot. Jadi madinya a rodot. Ya.
A'rodo, mudoriknya yu'ridu. Ya. A'rodo, mudoriknya yu'ridu. Ya. Amarnya, a'rid. Nah, kalau kita nak cari cara cepat, ya, dapatkan cara cepat. Kalau kita tahu madinya, bari atas a'rodo, ini untuk empat huruf ya. Untuk empat huruf, lima huruf, enam huruf boleh. Tapi jangan yang tiga huruf. Yang tiga huruf kita kena formula dia. Kita kena cari mudhari' dia. Ya. Nah, baru kita boleh buat fi'il amar. Tapi kalau yang empat huruf, boleh kita loncat terus. Tak payah melalui mudhari' pun tak apa. Kita tengok madi a'rodo, bari atas. Nak jadikan amar, kebawakan. A'rid. Ha, macam tu. Kalau anzala, anzil. Ha, contohnya anzala, anzil. Ha, jadi fi'il amar. A'rodo, a'rid. Ya. Nak jadikan fi'il amar begitu. Ha, baik. Ya, kalau kita jumpa fi'il amar a'rid, fi'il nahinya apa? La tu'rid. Ya. Boleh buka mic ya, kalau nak cakap. Ya. Kalau nak sama-sama menyambut. Ya. Ha, boleh buka mic ya. Ya, mic tutup lah. La tu'rid. Ya. A'rid la tu'rid. A'rodo. Ulang cuba. A'rodo. Yu'ridu. Yu'ridu. Amarnya. A'rid nahi. La tu'rid. Kalau la ta'rid tak boleh. La ta'rid untuk tiga huruf. La tu'rid. Isim fa'ilnya mu'ridun. Mu'ridun. Yang ada kat sini lah. Yang ada dalam tulisan ni, mu'ridin ni. Buang ya nun. Kita tanwinkan depan. Mu'ridun. Dot dua depan dun. Yeah. Mu'ridun. Kalau nak jadikan isim maf'ulnya, baris ri tukar jadi ro. Mu'rodun. Mu'ridun. Mu'rodun. Yeah. Isim fa'il, kita kena buat penambahan makna yang. Kalau isim maf'ul, kita buat penambahan yang di. Contohnya, mu'ridun, yang berpaling. Mu'rodun, yang dipalingkan. Ya. Ha, macam tu. Isim maf'ulnya, tukar baris saja. Daripada mu'ri, jadi mu'ro. Ya. Baik, cuba ulang semula. Kalau madi, a'rodo, mudore, yu'ridu, amar, a'rid, nahi, la tu'rid, isim fa'il, mu'ridun, isim maf'ul, mu'rodun, mu'rodun. Tukar baris saja. Mu'ri jadi mu'ro. Ya. Ya, ya nun pada isim fa'il ni, ini jamak. Mu'ridin. Tu makna jamak. Kalau seorang, kita tak payah gunakan ya nun tu. Ya, tanwinkannya mu'ridun. Ya. Jamak muzakkar salim ni, dia kalau tak ya nun, dia wonun. Contohnya kita juga, kita boleh bunyikan mu'riduna, ya mu'riduna. Ha, itu juga ya jamak, ya. Sebab isim jamak muzakkar salim ni pertukaran dia ya nun dengan waw nun. Ya. Asal dia waw mu'riduna. Jadi kerana dia mengikut nahu, ya nahunya dia mu'ridina di sini. Ha, ini disebabkan dia jadi khobar kana, ya. Nah, jadi khobar kana jadi mu'ridina, ya. Kana tu mana? Kanu tu.
Nah, kanu tuh jadi khobarnya muridina. Muridina nih khobar kanu tuh, ya. Baik. Dalam segi makna ya, dalam segi makna. Sekarang ini kita tahu maknanya berpaling. Kalau madi macam mana? Cara madi. Meletak makna berpaling. Telah berpaling ia. Kalau mudhari, ia berpaling. Kalau amar, berpalinglah oleh engkau. Ya. Ha, kalau nahi, jangan engkau berpaling. Kalau isim fa'il, letak yang berpaling, yang berpaling. Isim maf'ul, yang dipalingkan. Nah, kalau isim maf'ul, mana yang dipalingkan. Baik, ulang balik. Perkataan a'radha ni, a'radha. A'radha yu'ridu. Lagi a'rid. La la sebut, sebut dia punya Arabnya. A'rid lagi la la tu'rid. Sebut la tu'rid. La tu'rid. Kemudian mu'ridun. Tak sebut, sebut, sebut. La tu'rid. Isim maf'ul. Tak payah terjemah, tak payah terjemah. Sebut dia. Isim fa'il. Isim fa'il mu'ridun. Isim maf'ul mu'radun. Ya. Yeah. Baik. Buat satu catatan, buat satu catatan ya. Untuk empat huruf, untuk empat huruf, fi'il mudhari satu ya, fi'il mudhari, fi'il nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Dimulakan dengan baris dhammah. Dimulakan dengan apa? Baris dhammah. Apa dia? Cuba ulang. Untuk empat huruf. Fi'il mudhari lagi. Tak. Fi'il nahi. Isim fa'il, isim maf'ul dimulakan dengan baris dhammah. Sebab itu kalau empat huruf, ingatkan kalau mudhari mulakan dengan baris dhammah. A'rodo yu'ridu. Yu'ridu kan baris dhammah. Ya. Tengok fi'il nahinya la tu'rid. Pun baris dhammah. Isim fa'ilnya mu'ridun pun baris dhammah awalnya. Ya. Isim maf'ulnya mu'radun pun baris dhammah. Ya. Okey. Itu untuk a'rada ya. Tengok depannya. Faqad kazzabu, maka telah maka sungguhnya telah mendustakan mereka. Ani kazzabu fi'il madi jamak. Kalau mufrad kita kena buang waw dia. Ya, kalau mufrad kita buang waw dia. Jadi apa nak bariskan kalau buang waw? Kazab, kazaba. Apa? Kazaba, baris atas. Berapa huruf tu? Empat huruf. Ya, empat huruf kazaba. Ya. Nah, tu empat huruf. Kazaba. Empat huruf. Kalau mudhariknya mula dengan dhamma ya. Kaz, tak apa nanti. Kita jangan sebut mudhariknya dulu. Ini empat huruf.
Ya, kalau kita nak buat fi'il amar, tak payah pergi mudhari' dulu. Terus daripada empat-empat ni yang kita baca, kazzaba dari atas, bunyikan bawah. Kazib. Ha, kazib. Ya. Ha. Kazzaba. Kazib. Ha, kazzaba, kazib. Ha, macam tu. Ya. Tak payah kepada mudhari'. Kalau mudhari' ni kalau yang tiga huruf, kita kena balik kepada mudhari' dulu. Ni nak tengok mudhari'nya macam mana, baru kita buat fi'il amar. Ya. Jadi untuk empat huruf macam tu, kaedah dia. Nak senang lah. Meloncat terus, daripada madi terus amar. Kazzaba, kazzib. Dah jadi fi'il ya, amar. Kalau fi'il nahinya macam mana? Kazzib. Ingat tak tadi kalau empat huruf baris apa mulanya? Baru tulis tadi. Kazzaba mudhari'nya mulakan doma. Kazzaba pula. Kazib, kazib amar kalau nahi? La tu kazib. Jangan hilangkan sabdu tu. Kazib la tu kazib. Macam tu. Kazib la tu kazib. Baik isim fa'ilnya guna mim juga. Mim bari dhamma. Mukazibun. Mukazibun. Ada ya. Bari bawah. Mukazizi. Kalau isim maf'ulnya naikkan atas. Mukazzabun. Mukazzabun. Okey, cuba ulang. Madi kazzaba. Mudhari'nya yukazzibu. Mudhari'nya apa? Yukazzibu. Sebab kita belum buat mudhari' tadi ya, kita terus loncat ya. Kazzaba mudhari'nya yukazzibu. Amarnya amar, amar, amar. Kazib, kazib. Nahi. La tu kazib. Ada sabdu tu jangan buang. Sabdu tu menunjukkan empat huruf. La tu kazib. Isim fa'il. Mukazibun. Isim maf'ul. Mukazzabun. Ya. Okey, saya nak dengar dia punya makna. Sekarang makna asal asas dia ialah ia mendustakan. Mendustakan. Ha. Kalau madi apa nak terjemah? Mendustakan macam mana? Telah mendustakan ia. Ha, macam tu. Telah mendustakan ia. Kalau mudhari ia mendustakan. Ha, macam tu. Ya. Kalau amar? Dustakanlah oleh engkau. Ha, kalau nahi? Jangan engkau dustakan. Nahi ya. Jangan engkau dustakan. Kalau isim fa'il? Yang mendustakan. Ada yang isim fa'il. Kalau isim maf'ul? Yang didustakan. Ada di. Yang di. Ya? Yang didustakan. Yang mendustakan. Yang didustakan. Ya? Itu kaedah menterjemah dia. Ha, ya? Cuba sekali lagi. Kita ulang. Kazzaba. Yukazibu. Lagi. Kazib. Lagi. La tu kazib. Lagi. Mukazibun. Lagi. Mukazabun. Ha. Kazaba yukazibu. Kazib.
La tukazib. Mukazibun, mukazabun. Ya. Oke, kita ah. Iya. Tak apa, lama-lama dia senang lah. Mula-mula je rasa susah. Ya? Jadi, yang kita sebut ni adalah empat huruf. Ya? Kazaba tu empat huruf. Tak sama dengan tadi, a'rodo pun empat huruf. Jadi, bentuk empat huruf ni ada bentuk a'rodo contoh guna alif. Ada bentuk dia gunakan sabdu tengah. Macam ni kazaba ada sabdu dia, kazaba tengah. Itu pun empat huruf sebab zal tu dua kali, ya. Lama ja'ahum fasawfa ya'ti. Ha, tengok ya'ti di sini tadi kita jumpa ta'ti. Ha, ni ya'ti ni untuk lemuzakar, untuk lelaki. Yang atas tadi ayat 4 itu ta'ti untuk mu'anas, iaitu kembali kepada ayat. Ya. Yang bawah ni fasawfa ya'ti. Ya'ti ya tu mana ia, ia datang. Ia ni kembali dia kepada amba'u. Amba'u tu mana perkhabaran-perkhabaran. Jadi perkhabaran-perkhabaran itu ya digolongkan muzakkar. Sebab itu dia gunakan fi'il muzakkar ya'ti. Kalau mu'anas dia guna ta'ti. Ha tu ya. Untuk fi'il mudhari, makna ia bagi perempuan guna ta. Ia bagi lelaki ia. Okay. Untuk fi'il mudhari. Yeah. Madinya sama, atah. Yeah, atah. Amba'u makanu biyastazi'un. Ini. Yastazi'un, mereka perolok-olokkan. Yeah. Ini dia punya fi'il. Ya, apa fi'il amarnya, ya, fi'il amarnya kita ambil kepada buang ya, buang ya, buang waw nun, ya, buang ya awal, buang waw nun akhir. Sebab waw nun dengan ya, ya dengan waw nun ni ini adalah tanda mudhari. Ya, tanda mudhari ada ya, ada waw nun. Ya. Kalau kita nak jadikan fi'il amar, kita tengok buang ya tinggal sin. Sin tak boleh bunyi. Sebab sin tanda mati. Jadi bila tak boleh bunyi, apa kaedah yang kita dah belajar? Letak apa? Letak alif. Letak alif. Jadi bunyikan bawah. Istah, istah. Zi, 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 matikan. Ujungnya hamzah tu matikan, jadilah fi'il amar. Istahzi. Ini fi'il amar. Yeah? Jadi sin tu tak boleh bunyi, kita kena letak alif. Bunyikanlah bawah. Istahzi. Hamzah tu sampai hamzah. Sebab hamzah tu asal. Waw nun tu tambah. Waw nun tambah untuk mudhari. Ya. Yeah? Jadi istahzi. Ya. Yeah? Baik. Itu fi'il amar. Fi'il nahi lam alif dengan ada lam alif dengan ta. La latas latas tahzi. Dia ujung ikut fi'il amar. La tas tahzi. La tas, tas, ada tas, bunyi tas, ada sin. La apa dia, penahi, la la tas tahzi. Isim fa'ilnya kita letak mim. Mim pangkalnya mustahziun. Sebut mustahziun. Hamzah tu tanwinkan depan. Hamzah dua depan un. Mustahziun.
tahziun. Kenapa? Ya, kita letak tanwin sebab nak menjadikan dia isim. Isim kan ada tanwin. Nah, jadi kita letaklah tanwin nak bezakan dengan fi'il. Fi'il tak ada tanwin, ya. Nah, jadi tanwinkan mustahziun. Kalau isim maf'ulnya naikkan atas zi jadi za. Mustahzaun. Dah jadi isim maf'ul. Mustahzaun. Ya. Mustahziun, mustahzaun, mustahzaun. Ya. Okey, PL madinya, PL madi ya istahzaa. PL madi apa? Istahzaa. Ah, ini enam huruf ya. Kita nak kenal dia enam huruf ya. Dia ada penambahan ya alif sinta. Istahzaa. Alif sinta tu penambahan. Huruf asalnya ha zai hamzah. Itu huruf asal dia tu. Jadi penambahan alif sinta jadi jadikan dia enam huruf. Enam huruf. Jadi sekarang yang kita belajar ni ya adalah kalimah enam huruf, ya. Ulang istahzaa, mudorinya yastahziu. Yastahziu yang ada dalam tulisan ni, tapi tak payah sebut wanun. Wanun tu jamak, ya. Yastahziu tu mudori. Ulang balik istahzaa, mudorinya Yas. Yastahzi'u. Amarnya istahzi. Nahi latastahzi. Isim fa'il mustahzi'un. Isim maf'ul Mus. Mustahzaun. Istahzaa, yastahziu, istahzi, latastahzi, mustahziun, mustahzaun. Mustahzaun. Okey. Dalam segi makna sekarang yang mana asasnya ialah ya memperolok-olokkan. Memperolok-olokkan. Kalau madi? Telah. Tengok dengar dulu. Dengar dulu mana asas memperolok-olokkan. Memperolok-olokkan. Kalau madi? Telah dulu. Telah dulu. Tak, ia letak kemudian. Telah memperolok-olokkan ia. Kan kaedah madi saya dah bagi tahu telah dengan ia hujung. Telah dengan ia. Kalau mudhari apa? Ia memperolok-olokkan. Kalau amar? Perolok-olokkanlah oleh engkau. Adalah. Berolok-olokkanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau perolok-olokkan. Kalau isim fa'il?
yang memperolok-olokkan. Isim maf'ul yang diperolok-olokkan. Ya. Ah, macam itulah kaedah dia. Asas memperolok-olokkan. Nah, sesuaikanlah. Ha, daripada madi sampailah isim fa'il. Ya. Baik, itu sama lagi ayat yang ke-6. Makna ya. Ayat yang ke-6. Alam adakah tidak? Adakah tidak yarau mereka lihat? Kam berapa banyakkah? Berapa banyakkah? Ahlakna telah kami binasakan. Min qablihim daripada sebelum mereka. Daripada sebelum mereka. Min qarnin daripada umat. Makannahum telah kami beri kedudukan akan mereka. Telah kami beri kedudukan akan mereka. Fil ardi di bumi. Malam apa yang tidak. Numakin kami beri kedudukan. Lakum bagi kamu. Wa arsalna dan telah kami kirimkan. As-sama'a akan langit. Alaihim atas mereka. Midroro. Hujan yang berturut-turut. Hujan yang berturut-turut. Waja'alna dan telah kami jadikan. Anharo akan sungai-sungai. Tajri ia mengalir. Min tahtihim daripada bawah mereka. Wa ahlaknahum maka telah kami binasakan akan mereka. Maka telah kami binasakan akan mereka. Bizunubihim dengan sebab dosa-dosa mereka. Dengan sebab dosa-dosa mereka. Wa ansya'na dan telah kami adakan. Dan telah kami adakan
Mim ba'dihim, daripada sesudah mereka. Qarnan, umat. Akhirin, orang-orang yang lain. Sama semula. Alam yarau, adakah tidak mereka lihat? Kam, berapa banyakkah ahlakna telah kami binasakan? Min qablihim, daripada sebelum mereka. Min qarnin, daripada umat. Makannahum, telah kami beri kedudukan akan mereka fil ardi, di bumi. Malam, apa yang tidak numakin lakum, apa yang tidak kami beri kedudukan bagi kamu. Maksudnya, ya Allah Ta'ala, ya, suruh mereka penduduk Mekah, ya, melihat, sebab mereka ni, ya, pergi ke Syam dan selainnya. Mereka melihat bekas-bekas umat-umat yang Allah telah binasakan. Ya, mereka pergi berniaga sampai ke Syam dan selainnya. Ya, mereka nampak kesan-kesan, dan orang-orang sana pun menceritakan, ya, kesan-kesan umat yang telah dibinasakan dulu. Ya, ada yang dijadikan kesan itu sebagai lautan, macam Bahrul Maut, ya, lautan mati. Itu kaum Nabi Lut. Ya, yang Allah terbalikkan pun mereka sampai ke sana, dan mereka sendiri pun tahu kisahnya. Ya, itu dikatakan, ya Allah telah, ya, binasakan kaum itu di bumi. Ya, Allah telah beri kedudukan mereka di bumi. Ya, mana kedudukan mereka lagi hebat daripada kedudukan kamu. Warsalna sama'a alaihi midroro, dan telah kami kirimkan akan langit atas mereka hujan yang berturut-turut. Mana negeri mereka diturunkan hujan. Ya, hujan yang berturut-turut ni maknanya, ya, yang, ya, menyuburkan bumi-bumi mereka. Maknanya taklah sampai, ya, bulan-bulan turun hujan, ya, tapi hujan itu, ya, turun berturut-turut yang menyuburkan tanah-tanah mereka. Wa ja'alnal anharo, dan telah kami jadikan akan sungai-sungai. Tajri min tahtihim, ia mengalir daripada bawah mereka, daripada, ya, kebun-kebun mereka. Fa ahlaknahum, ya, maka telah kami binasakan akan mereka bizunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka. Apakah dosa-dosa mereka ketika itu Allah binasakan? Ya, mereka mendustakan para nabi, mendustakan para rasul. Itulah sebab Allah binasakan mereka. Wan sya'na min ba'dim qarnan, dan telah kami adakan daripada sesudah mereka qarnan, umat, akhirin, orang-orang yang lain. Mana umat yang, ya, itu dah binasa. Maka, ya, timbullah umat yang baru, generasi yang baru. Ya. Macam kita, ya, dengar macam mana di Aceh, ya, mati, ya, dalam kes tsunami dulu. Ya. Yang tinggal siapa? Yang tinggal generasi baru yang selamat. Itu yang berkembang balik. Yang generasi yang dulu dah habis dah. Ya. Jadi, ya, kisah ini maknanya menjadikan tauladan, patutnya jadi tauladan buat kaum kafir Mekah masa itu. Ya. Tapi, ya, kalau ikutkan ayat yang atas, ya, mereka, ya, dengar ayat Quran ini tapi mereka berpaling. Dan mereka tetap berpaling. Datang kepada mereka ayat-ayat Allah, tapi mereka berpaling. Ya.
Jadi ayat ini juga pengajaran lah, ya, buat umat Muhammad supaya, ya, umat Muhammad jangan mendustakan, ya, Rasul. Kita ni Nabi tak ada kat depan kita. Ya. Nabi kita sudah wafat. Jadi apa yang ditinggalkan ialah hadis-hadis, ya, mereka, iaitu hadis-hadis Rasul. Ya. Itulah yang ditinggalkan oleh, ya, Rasul. Jadi, ya, kita sebagai umatnya, kita jangan dustakan, ya, hadis-hadis atau kata-kata Rasul yang sahih daripadanya. Kalau kita dustakan, ya, samalah kita seperti golongan umat ini yang Allah telah membinasakan kerana mereka mendustakan rasul-rasul mereka. Ya. Jadi, mendustakan, ya, hadis-hadis sahih itu sama dengan mendustakan rasul ketika hidup. Nah, kalau nak tahu, ya. Baik, ya, dalam ayat ini kita ada perkataan-perkataan yang perlu diolah untuk dijadikan kepahaman dalam tata bahasa Arab, ya. Jadi tengok balik. Alam yarokam ahlakna. Ahlakna ni ialah fi'il madi. Yenna tu maknanya kami. Kita tinggalkan kami tu, ya. Tinggalkan kami tu, na tu. Apa bunyinya sekarang kalau tak ada na? Buka mic, ya, yang nak cakap. Mic tu tutup. Ahlaka, apa dia? Ahlaka. Jadi ahlaka. Mana? Ya, telah membinasakan ia. Ahlaka berapa huruf? Empat huruf. Bila empat huruf, nak jadikan fi'il amar daripada fi'il madi ni, macam mana kaedah dia? Ahlaka kalau amar? Bunyi bawah. Ahlik. Bunyikan bawah. Ahlik. Jadilah fi'il amar. Ya, itu kaedah yang cepat sekali. Tak payah cari mudhari. Ahlik. Dah jadi fi'il amar. Ya. Kalau nahi? Jangan lupa empat huruf mudhari' baris apa? La tuhlik. Mudhari' kan baris dhamma tadi, kaedah dibagi tadi. Kalau empat huruf, fi'il mudhari'nya kena baris apa? Fi'il nahinya kena baris apa? Dhamma. Jadi la tuhlik. Ya. Ahlik la tuhlik. Isim fa'ilnya macam mana? Letak mim. Muhlikun. Muhlikun. Baris bawah juga. Muhlikun. Isim maf'ulnya naikkan atas. Muhlakun. Senang, ya. Jadi berubah baris tu dah makna dah lari, ya. Kalau misalnya muhlikun maknanya yang membinasakan. Kalau muhlakun yang dibinasakan. Macam tu. Baik, kita sekarang ambil cari mudhari'nya pula. Ahlaka mudhari'nya mula dengan dhamma, ya, sebab mudhari' empat huruf mula dengan dhamma. Ahlaka yuhliku apa? Empat huruf dia mesti dhamma kasrah macam tu. Ahlaka yuhliku. Yuhliku. Mudhari' kena mula dengan ya, ya. Ahlaka yuhliku. Amarnya? Ahlik. Ahlik. Nahinya? La tuhlik. Fil nahi kan doma. La tuhlik. Isim fa'il? Muhlikun. Isim maf'ul? Muhlakun. Baik, depannya ada satu lagi empat huruf tapi guna sabdu macam kazaba tadi. Makanna. Makanna. Ya, makanna tu, na tu makna kami. Ya, ada na tu kita buang, tinggal nun saja yang pertama. Dia ada dua nun tu. Satu nun alif. Jadi disabdukan jadi makanna. Tinggalkan nun alif tu, tinggalkan, ambillah nun saja. Jadi makana, makana, mim kap nun makana, empat huruf.
Macam mana nak buat fi'il amar kalau 4 huruf? Makana. Kaedah 4 huruf. Kalau 4 fi'il amar. Bariskan bawah. Makin. Apa? Amar, amar. Makana jadi apa? Makin. Ha, bunyikan bawah kalau fi'il 4 huruf, ya, kaedah dia nak buat fi'il amar. Makin. Kalau nahi? Latu makin. Latu makin. Isim fa'il? Dah senyap. Tambahlah mim. Tambah mim. Mim ni yang ada mim asal. Ya, kena tambah satu mim lagi. Jadi, mumakkinun. Mumakkinun. Kalau isim maf'ulnya, naikkan atas. Mumakkanun. Ha, mumakkanun. Sabdu jangan buang, ya. Ha, itu nak menunjukkan 4 huruf tu. Ha, mumakkanun. Ulang balik. Madi dia makkana. Madinya makana, mudorinya yumakinu. PL mudori, PL 4 huruf, kita kena mulakan dengan domah kalau mudori, ya. Jadi yumakinu. Ulang balik, makana yumakinu. Amarnya makin nahi. La tumakkin isim fa'il. Mumakkinun isim maf'ul. Mumakkanun. Ah, baik. Maknanya ya, beri tempat. Maknanya beri tempat. Kalau madi apa? Ikut. Ah, jantung saya nak. Ya, telah beri tempat ia. Kalau mudhari? Mana ada di? Di jadi majhul. Buang di, buang di. Buang, buang di itu. Salah. Ia dulu sebut. Ia beri tempat. Ia beri tempat. Kan mana asasnya beri tempat. Ia beri tempat. Kalau amar? Beri, beri tempatlah. Oleh engkau. Kalau nahi? Ha, jangan engkau beri tempat. Isim fa'il? Yang, yang memberi tempat. Boleh. Isim maf'ul? Yang diberi tempat. Yeah. Ha, satu yang, satu yang di. Okey, satu lagi akhir, iaitu perkataan arsalna. Cuba cari. Arsalna. Jumpa tak? Ah, telah kami kirimkan. Na tu, ini fi'il madhi. Kalau buang na, apa bunyinya? Kalau buang na. Arsala. Arsala. Yeah. Arsala tu. Ya, telah mengirimkan ia. Macam tu, arsalah. Macam mana, berapa huruf ni dulu? Berapa huruf? Empat huruf. Macam mana nak buat fi'il amar daripada empat huruf ni? Arsalah, kalau amar? Arsil. Arsil, apa? Arsalah, lagi? Arsil. Kalau amar?
amar pula nahi. Semua lupa kaedah. Kalau empat huruf kan doma. La apa? La tursil. Kalau isim fa'il? Mursilun. Isim maf'ul? Mursalun. Madi dia apa tadi? Arsalah. Mudoriknya? Yursilu. Yursilu. Ulang. Arsalah yursilu. Arsil la tursil. La tursil. Mursilun mursalun. Nah, jadi kan dia punya kawan-kawan, partner-partner. Madi mudhari, amar nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Ah, macam tu. Nah, jadi madi mudhari arsala yursilu sebut. Arsil la tursil. Mursilun mursalun. Mursilun lun tanwin kan. Maknanya mengirimkan. Mengirimkan kalau madi mudore amar nahi isim fa'il yang mengirimkan, isim maf'ul yang dikirimkan. Okey, alhamdulillah semua pandai. Dapat dah. Syukur ya. Diulang-ulang balik. Ya. Okey. Ya. Sampai sini dulu ya.